Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dengan keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada 28 September yang lalu, Yayasan Global Ikhwan Bangkok dengan diketuai oleh Yang Berbahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam bersama Timb telah dijemput ke satu majlis kerajaan iaitu Sea Deep South with New Side. Majlis ini diadakan untuk mengubah perspektif masyarakat terhadap Islam di selatan Thai, yang mana selama ini masyarakat memandang Islam sebagai agama militan. Di antara keajaiban yang menunjukkan kehebatan dan kebesaran GISB Holdings ialah, pertama, logo yayasan dipaparkan sebagai salah satu daripada 8 penganjur program ini, yang mana diberikan secara percuma dan dibaiskan dengan penganjur-penganjur lain bertaraf negara. Kedua, Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam diberi penghormatan duduk bersama barisan VVIP berhampiran dengan Timbalan Perdana Menteri, yang mana terdiri daripada menteri-menteri, pengerusi syarikat-syarikat besar, artis-artis dan lain-lain. Yang ketiga, Yayasan mendapat ruang untuk membuat persembahan kebudayaan Islam sebagai pembukaan majlis di hadapan tetamu VVIP. Yang keempat, hadiah cenderahati dari pihak penganjur diberi sendiri oleh Timbalan Perdana Menteri kepada Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam. Yang kelima, Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam diberi kepercayaan mengiringi Timbalan Perdana Menteri sepanjang lawatan beliau ke seluruh kawasan expo majlis ini. Yang keenam, Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam juga berpeluang beramah mesra dengan para VVIP bertaraf negara. Yang ketujuh, Datuk Nazirah iaitu Duta Besar Malaysia di Thailand sangat suka dengan nasyid kita yang mempunyai 3 bahasa dan ada bahasa Melayu. Yang kelapan, terdapat juga VVIP yang mengangkat tangan tanda bagus kepada Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam selepas selesai persembahan. Yang kesembilan, terdapat seorang pengarah TV mengatakan bahawa dia berminat dengan persembahan kita dan berminat hendak berjumpa dengan kita pada masa hadapan. Yang kesepuluh, pengerusi Suri Rumah Muslim Thailand pula banyak mempromosikan kita dengan mengatakan, ini Global Ikhwan, ini Datuk Cuman. Yang kesebelas, Dr. Achata Latifi, iaitu salah seorang penasihat yayasan, sangat memainkan peranan yang penting di dalam menaikkan nama Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam dan Yayasan Global Ikhwan di dalam majlis ini sehingga menjadi sebutan ramai VVIP. Beliaulah yang mengatur sehingga logo yayasan dapat diletakkan di hadapan dan tempat Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam diletakkan berhampiran Timbalan Perdana Menteri Thailand. Begitu sekali Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam diberi penghormatan sebagai salah seorang VVIP negara. Semoga Islam di Thailand dimuliakan kembali di bumi gajah putih ini dengan keberkatan Yang Bahagia Mulia Tuan Datuk Pangeran Cuman Adam. Sekian.